Boom. Dah, dah nampak dah. Cabar. Headshot. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Hey! Takkan ni? Ultra kill. Grand kill. Alah. Massive kill. Oh. Double kill. Cepat. Ultra. Grand kill. Ui. Oh, dia pas spam. Laju sampai je. Tag. Oh dia ni tak deal. Massive kill. Yeah baby yeah. Tak, kau ada make it speak it B plus tak? Pulau watching eh, hi. Nama saya Rosmah gila. Tak ada, bantu nak aku main. Benda lah. Top up lah. Sayang tu, nak habis season lah. Aku tadi make it fikir pun boleh. Kau apa? Abang belajar saya tonton. Dia tu, tonton tu. Eh, laku. Ketar aku.